Eh, kita collect point lah. Boleh apa? Nak dapat 200 damage, 2000 damage. Ni badge. Oh ya, oh, eh. Oh ya, eh. Eh, so, idea. Win. Aku just nak, aku tinggal win. Ah, tak. Je. As of now kita tiba-tiba share dulu lah. Tiba-tiba. Okay, no, no. Next game. Tak, next game lah. Orang jadi satu orang. Haji dah tumpai. Haji dah tumpai. Eh, bang, bergaku, bergaku, bergaku. Adil, kau adil. Apa ni? Apa ni? Kau boleh revive. Baru kau boleh bunuh dorang. Eh, Liva, Azil. Yalah, Azil dah dengar. Okay. Dia main rimba.